liburan. Ama, ama. Si Forten. Semoro. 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 Kayak mena pendek. Roti mai pai pai. Lagi. Cukup ni. 18 ringgit. 3.20. Nali nali semoro. Malaysia adalah. Ipaw ulung ulung dolar ulung puluh gitu guys loro loro rongatus ili tuku siji kece ni chi kai mena mena o mai ipau kukari e ipau kukore kelapa mai ipau ichi e ya ichi e Lapan ringgit.